sih. Udah. Hah? Oh. Kita dah sampai dekat Kurauston. Kurauston ni Shelen. What? Yang kami nak menginap lah. Okay, jadi tu kita orang bilik nombor berapa? Nombor 3 tu. Tu adik saya. Okay, so jom. Sorry tau, make up tak berapa nak ada. Sebab saya makan-makan tadi. Makan-makan dekat mie udang. Udang tu besar. Oh my god. Wow. 2 hours later. Hi guys, assalamualaikum. Kami nak jalan-jalan sekitar Shailen kami. Mana adik saya? Jom kita cari. Ha, tu adik saya. Buka baik apa baik? Ah, ah. Jadi boleh lah. Cantik lah jadi boleh ya. Buka kamu nak mandi kolam tu. Orang tu pun dah isi air. Tapi tok kami tak bagi sebab sekarang dah maghrib. Jadi tok kami takut. Sebab malam ni saya tidur sorang-sorang. Bohong dia tu. Jangan percayakan kakak dia. Dia cakap benda yang gaib-gaib dia kita. Okay, so jom lah kita jalan-jalan sekitar kawasan. Hei, jaga! Bye.
pakai tu kasut selipar tak apa. Kita rumba ni atas tu, ni atas bukit ni. Bukit ni. Hey, hey, salah. Bukit ni. Ha, duduk tu sini, sini. Sat, sini. Adik, sini. Dah bersedia kau belum? Belum. Kau dah bersedia? Okay, kau dah bersedia? 1, 2, 3. One eternity later. Masa ayah dah dulu. Buat kasut adik. Duduk macam kakak. Yeah.
Bye.